tuan-puan yang ada kedai runcit, yang kedai runcit dah tak boleh pergi, sale teruk sangat, give up sampai nak tutup, boleh bersabar dulu tak? Cuba dengar apa yang saya nak cakap ni. Apa kata, ini idea saya lah, sebelum tutup tu, cuba kita buat pembaharuan dalam kedai kita dengan tambah barang-barang RM2 dalam kedai. Tak payah tukar semua satu kedai, just buat satu section untuk letak barang RM2. Saya rasa itu pun dah cukup menarik customer untuk datang lah. Contoh barang-barang yang boleh letak dalam section tu, makanan, mainan, barang sabun, barang plastik, lagi penyapu. Cubalah try letak satu section dalam 10x30 ke barang RM2. Lepas tu letaklah banner, ada barang RM2 jual dekat sini. Saya rasa itu boleh memberi nafas barulah kedai tuan-tuan dan puan-puan. Sayang customer dah ada, rak dah ada, ya, semua dah ready, cuma barang je kita bagi menarik sikit, kita buat kelainan, kita letak barang RM2. Okey tak idea saya?